She's all yours. Don't need to be high for the ground team to hit their drop zone and for your bird's electrics to be clear of the EMP. When you're above the lab, we trigger the pulse. Power down there goes out, and the ground team can jump. Chopper team will hold position above the lab, trying to stop the ground team getting swamped inside. Land dalam parking lot. Sunyi kau buat apa? Dia kena naik atas je. Pol. Tak ni. Rafi, aku follow kau. Okay. Dia tinggi lagi ke? Triggering the EMP. Get ready to jump. You're clear to drop. Go, go, go! Kenapa dia nak keluar daripada shoot lah? Amin takut terus pusing-pusing situ. Dia! Si situ. Amin hey, nak cool. Kau tunjuk siapa ni? Kamu. Ah, si? Aku tengah tengok Rafi tengah pusing-pusing. Tahu so, aku pun tengah tengok kau. Aku tadi night vision tu. Damn it. Lower altitude. Okay, ground team, let's go. Blow the doors and get into the lab. Aku tarik ni tak boleh 360 tau. So mana kau kau point tu dekat situ aku tembak. Okay, Farish. Point kat entrance. Good job. Okay. Macam cibai. Kita. Okay, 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 go. Okay, orang kat bawah. Go point ke entrance ke? At least aku ada view nampak. Okay. Up. Ada chopper je naik tinggi. Haa, agak dah. Tu nampak oh. Nampak. Sebelum dia tembak roket ke kita. Oh shit, dia tak ada roket. Helikopter tu. Damn it. Jom. Oh, I love this part. Bring in. Yeah. Ni. Alah, reload dah pula. Mana dia? Okay, down. Go down sikit. Go down. Mari ya.
tapi dah sampai ke? Orang, orang. Aku tak ada view, tak ada pusing. Aku kena jauh sikit. Okay, pusing, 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 pusing. Mana saya seorang lagi? Okay. Dia, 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 dia. Okay. Mana cuba? Go up, go up, go up, go up. Up, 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 up. Okay, nice. 3, 2, 1, go. Shit. Kau snipe ke 3, 2, 1 tu? Tak. Mana seko ni? Suka Rafi, marah. Tu, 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 tu. Wow, ah, ah. Jom, jom, pak dia. You do not mess with me! Keep going. You need to get to the cooling tunnel down. Ian, oh, sorry. Chopper. This is the end! Ah, tu nampak, tu nampak. Fuck, Faris. Ah, kena ke? Kena, kena lah. Bad, bad guy. Eh, oh shit. Dah. Pahal, ah okay. Tak, aku punya kat helikopter dulu. Kita, kita, kita. Kita dulu, kita dulu. Umur kita. Umur kita. Okay. Abi ada banyak sahaja kita. Mencuba tu. Ya, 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 aku lari dulu. Aku tak ada pusing. Pak. Ah, pusing, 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 pusing. Dah slow tu nak pusing. Mesti kau kau cuba. Abi, pusing, pusing, pusing. Sebelum dia atas roket, sebelum dia atas roket. Wah, aku tak ada view tadi. Kenapa kau catch up macam tu, meh? Tak tahu aku... Babi, babi. Tekan shift je. Ha? Tekan shift je. Hold je? Yeah. Ha, hold. Oh, ayoy. Mana sial ternampak orang tu atas sikit, sunyi. Ah, okay, go go. Flare, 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 flare. Ni good. Ah, tengok lah tembok dua. Okay, jangan land dan main tail kau tu. Chill, chill. Hi guys. Go, go, go. Let's go, let's go. Drop any
Oh shit, ya ke? Helikopter. Atas sebenarnya, go up. Naik tinggi. Babi ramainya belah sana, aku tak nampak apa tu. One down. Babi tak sampai. Wah, oh, fucking hell. Kau nampak belakang. Parah. Oh shit, check the lock. Oh fuck. Down. Oh, motherfucker is down. Rafi, that side ada satu. Tak ada glitch lah. Ah, dah. Push lah. One more. Clear. All right, then I'm done. Meet my contact at the Land Act Reservoir, and you'll be paid. Lost a lot of operatives in the field, and I'm happy you weren't some of them. Dah slow tu. Oh gila, chopper dah tak berasap lah. Masalah dia. Macam-macam dia nak bunuh. Mana sial? Tu, oh tu. Tu. When I ran agents in the field, I had to entrap them, cajole them, threaten them with deportation. You're never gonna know what I had to do. Now, apparently, all you gotta do is give them a couple bucks and a few kind words. I guess there really is no accounting for stupidity. But, and I'm serious now, as stupid as you are, you are not gonna talk about what happened here. Because your usefulness to us, well, it just ran out. And for God's sake, I hope you're professional enough to get rid of the evidence. Oh, aku terus. Maksud kau baling pin saja kan? Seri. Gila. Aduh. Yeay. Kau buat apa silam tu? Wih, si sana si... Oh, actual take. Ah, aku ingat ni lah. 100M1000K lah.